Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala al-musannif al-'allamah Syekh Sa'id Hawa rahimahullah bima naqala an al-Imam Abi Hamid Al-Ghazali wa rahmatullahi alayhi wa nafa'anallahu bi'ulumihi ma fi darain amin. Jika anda berkata pintu-pintu keterpedayaan yang anda sebutkan tersebut merupakan hal yang tidak seorang pun dapat terhindar darinya, sehingga hal ini akan menimbulkan putus asa. Kerana tak seorang pun mampu menghindari berbagai penyakit yang terselubung ini. Maka saya menjawab, tuan-tuan dan puan sekalian yang rahmatullahi Allah, Imam Al-Ghazali rahimahullah sebagaimana yang dinukilkan oleh pengarang kitab kita ini, Syekh Sa'id Hawa, telah pun mengemukakan kepada kita 24 al-maghrurin, 24 orang-orang yang berada dalam situasi terpedaya, yang mereka berada dalam kehidupan kepura-puraan, terpedaya dengan diri sendiri. Maka sekarang ni kita berada dalam penghuraian daripada Imam Ghazali bagaimana untuk mengobati penyakit terpedaya ini. Dalam arti lain, apa yang perlu kita lakukan supaya kita bersih sifat mazmumah yang terpedaya ini, al-ghurur ini, dapat kita bebaskan daripada diri kita. Sebelum beliau mengemukakan ada tiga cara mengobatinya, iaitu melalui akal. Melalui akal, yang keduanya ma'rifah, dan yang ketiganya adalah amal. Ilmu tentang amalan. Mengenal diri dengan kita melihat akal dululah, dengan kita melihat kemampuan ataupun suatu alat yang dijadikan oleh Allah SWT dalam diri manusia ini. Dengan alat itu boleh manusia manfaatkan untuk membersihkan diri termasuk daripada sifat ghurur ini, iaitu akal. Akal merujuk pada kebijaksanaan. Dan daripada akal dengan akal itu kita melangkah setapak untuk kita mengenal ma'rifah. Dan seterusnya lagi untuk kita mencari ilmu. Mengenal hakikat diri. Dan yang keduanya adalah mencari ilmu untuk kita mengetahui bagaimana untuk kita melaksanakan tugas kita yang sebenarnya di atas muka dunia ini. Maka intro kepada itu, dia ingin menjawab satu persoalan. Apabila kita melihat senarai 24 al-maghrurin, mungkin kita akan menjadi orang yang bertuasa. Maka kita pun akan berkata kepada Imam Ghazali, melihat kepada senarai al-maghrurin tadi ini, seolah-olah macam tidak ada siapa pun di kalangan kami ini ataupun di kalangan kita ini yang boleh bebas daripada sifat terpedaya ini. Lalu mungkin kita akan menjadi orang yang bertuasa. Tak apalah nak buat macam mana. Kita pun mengakui hakikat kita ni orang terpedaya, jadi kita pun bertuasa. Maka Imam Ghazali menjawab, apabila kemahuan dan semangat seseorang terhadap sesuatu terpencar dan berselerak, terjemahan pada iftaraqat himmatuhu. Himmah ni makna kemahuan dia itu berselerak dan juga porak-peranda. Dalam pengertian lain tidak fokus.
maka akan muncul rasa putus asa dari dirinya. Lalu dia menganggap besar suatu masalah dan menganggap jalan terlalu sulit untuk ditempuh. Tetapi jika kemahuannya kuat, maka dia akan menemukan berbagai cara dan dengan pengamatan yang mendalam akan mendapatkan berbagai rahsia jalan yang akan menghantarnya dan membawanya mencapai tujuan. Jadi apa saja masalah yang timbul. Dan sekarang ni kita akui bahawasanya masalah kita sekarang ni adalah kita ni tertipu dengan diri sendiri. Kata Imam Al-Ghazali, punca putus asa apabila pemikiran kita ni bercabang, tidak fokus. Dan mungkin bila kita baca lebih lanjut, mungkin kerana kita tidak benar-benar mengenali diri dan juga tujuan sebenar. Kita dihidupkan oleh Allah SWT di atas muka dunia ini. Tapi kalau kita fokus dan kita mengamati sungguh-sungguh dan kita setia dengan matlamat hidup kita, iaitu mudiah kepada Allah, maka kita akan menguasai bahawasanya tidak seharusnya untuk kita dipalingkan daripada Allah kepada diri sendiri. Dan daripada semata-mata merasa diri hebat. Padahal yang sebenarnya adalah hidup kita ini adalah kita merasakan Allah yang hebat. Jadi itulah masalah utama kita Imam Ghazali. Ya, kerana pemikiran kita sudah bercabang. Pemikiran kita tidak fokus lagi pada matlamat hidup kita itu. Jadi sebab itu jika sekiranya kata dia jika kemahuan kita kuat, maka kita akan menemukan berbagai cara dengan pengamatan yang mendalam, dan dengan pengamatan yang mendalam akan mendapatkan berbagai rahsia jalan yang akan mengantar kita, membawa kita kepada tujuan. Soalan sekarang ni, okey. Sekarang ni, apakah kita boleh membiarkan diri kita ni terpedaya? Itu persoalannya. Apakah kita boleh membiarkan diri kita ni tertipu? Jawapannya tidak. Kita sendiri boleh menjawab. Tak boleh kita biarkan diri kita ni terpedaya. Kerana sifat orang terpedaya ni dia akan menyesal kemudian hari. Okey, kalau dah begitu jawapan kita, maka tidak ada pilihan melainkan dengan kita menguatkan semangat kita. Kita memberi tumpuan bagaimana untuk kita selamat daripada keterpedayaan ini. Dan ini akan dijelaskan oleh Imam Ghazali nanti. Bahkan jika seseorang ingin menangkap burung, ini dia nak kuatkan semangat kita. Bahawasanya manusia ini, dia nak capai apa pun dia boleh capai. Dan tidak ada yang mustahil. Dan tidak ada yang tidak perlu putus asa. Sekarang ni kita ingin bersihkan diri. Kita bertekad untuk bersihkan diri, kita akan dapat bersihkan diri. Bahkan kata dia, jika seseorang ingin menangkap burung yang terbang jauh di udara, ia pasti bisa melakukannya. Bila ingin mengeluarkan ikan dari dasar lautan, ia akan bisa melakukannya. Bila ingin mengeluarkan emas dan perak dari bawah gunung, ia pasti bisa mengeluarkan. Bila ingin memburu binatang liar di hutan dan Sahara, di gurun Sahara, ia pasti bisa menangkapnya. Bila ingin menundukkan binatang buas, gajah dan binatang-binatang besar lainnya, ia pasti bisa menundukkannya. Bila ingin menangkap ular, ia pasti bisa menangkapnya dan mengambil penawarnya. Bila ingin menghitung jarak berbagai galaksi, ia pasti bisa melakukannya dengan cermat dari bumi. Jadi tidak ada yang mustahil bagi manusia. Memang Allah Ta'ala beri manusia ini satu makhluk yang dia panggil yang di dunia, di bumi ni lah. Makhluk yang orang panggil apa? Yang sangat istimewa, yang sangat hebat. Berbanding makhluk di bumi. Bahkan para ulama ijma' bahawasanya kalau dinisbahkan semua makhluk Allah di langit, di bumi, yang paling hebat adalah manusia, iaitu para anbiya. Para rasul adalah makhluk yang paling hebat, mengatasi malaikat.
mengatasi Jibril dan sebagainya. Terutama sekali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu soalan sekarang ni adalah kita nak ataupun tidak mencapai al-insan al-kamil, manusia yang sempurna di sisi Tuhan. Manusia yang sempurna di sisi Allah SWT, ataupun kita nak jadi orang yang biasa-biasa saja di dunia ini. Itu tidak lebih daripada makhluk lain lah, yang hanya hidup untuk melayani orang panggil apa, raga, melayani tubuh, tidak melayani jiwa, tidak mengukuhkan jiwa, dan tidak ingin mencapai martabat an-nafsu al-mutmainnah, nafs al-mutmainnah yang yang satu hari nanti akan dipanggil, akan dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk masuk dalam syurga. Bila ingin menangkap ular, ia pasti bisa menangkapnya. Bahkan kita kata Imam Ghazali, manusia ni kalau dia nak keluar dari dunia ni, nak merentasi angkasa, jagat raya luas, dia boleh buat. Dan memang itulah yang berlaku pada hari ini. Misalnya menundukkan kuda untuk tunggangan, anjing untuk buru, elang untuk menangkap burung, mempersiapkan jaring untuk menangkap ikan dan berbagai cara lainnya yang dapat dipergunakan manusia. Semua itu kerana dunia menjadi perhatiannya. Jadi semua tadi ni manusia dah buat. Ya, semua tadi manusia dah mampu buat. Iaitu orang yang menjadikan dunia ini sebagai perhatian dia. Jadi dia mampu untuk menakluk dunia ini. Seandainya perkara akhirat telah menjadi perhatian utamanya, saya ia tidak memiliki kecuali satu kesibukan, iaitu meluruskan hatinya. Jadi kalau manusia boleh mencapai berbagai kecemerlangan dalam dunia ini, maka begitulah sama juga. Kalau dia, kerana dia menumpukan pada dunia, dia memfokuskan kepada dunia. Maka yang sama juga, jika dia fokus kepada akhirat, maka dia akan mampu untuk melakukan sesuatu yang akan membawa dia berjaya di akhirat, iaitu tazkiyatun nafs, membersihkan jiwa, termasuk dari penyakit al-ghurur. Bila tidak mampu meluruskan hatinya dan berkata bahawa ini mustahil, dan siapa yang mampu melakukan, maka kami katakan bahawa hal itu tidak mustahil seandainya perhatiannya hanya satu. Bahkan ia seperti telah dikatakan, seandainya kemahuanmu kuat, pasti kamu akan menemukan jalan. Ya, jika kemahuan kamu kuat, kamu pasti akan menemui jalan. Oleh kerana manusia ni hari ini, kemahuan dia terhadap dunia kuat, terutama sekali orang barat, kita tengok. Dia mampu untuk keluar daripada dunia, ke angkasa. Dia mampu untuk menyelam sehingga ke dasar lautan yang paling dalam. Dia melihat makhluk-makhluk Allah yang berbagai-bagai ciptaan yang ajaib-ajaib. Semua itu dia mencapai kejayaan sebab dia memang fokus tu. Kemahuan dia memang kuat. Menumpu kepada dunia. Jadi begitulah kita. Bagi kita dunia ini tidak ada begitu bernilai. Akhirat. Jadi kalau kita menumpu pada akhirat, maka kita akan mencapai ketinggian manusia di sisi Allah di akhirat. Iaitu an-nafs al-mutmainnah tadi. Ataupun awliya Allah, salihin, al-muqarrabin, as-siddiqin, as-syuhada, as-salihin. Itu semua makam-makam yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Karim. Ini merupakan sesuatu yang tidak pernah membuat generasi salaf yang saleh menyerah. Jadi generasi salaf yang saleh dulu, maka tidak pernah putus asa, tidak pernah menyerah kalah. Sebaliknya mereka kuat mencapai cita-cita akhirat.
Demikian pula bagi orang-orang yang kuat semangat dan kemahuannya. Bahkan untuk menemukan berbagai cara dalam mengelola dunia ini tidak memerlukan 10/10 jerih payah makhluk. Kena pindah sikit dah. Bahkan untuk menemukan berbagai cara dalam mengelola dunia ini memerlukan tidak sampai 10/10 jerih payah makhluk. Jadi sebenarnya untuk mencapai cita-cita ni, kata Imam Ghazali, kalau kita mampu untuk memberikan 10% saja penumpuan, itu sudah untuk kita dah mampu dah untuk mencapai matlamat dan juga tujuan kita dalam hidup ini. Bayangkanlah kalau kita boleh memberi lebih daripada itu. Kalau 10% saja daripada masa kita berikan, memberi tumpuan sungguh-sungguh, maka kita akan capai matlamat. Kita akan capai keinginan kita. Walaupun di sini disebut keinginan dunia ini, kata Imam Ghazali, tidak, maknanya hanya memerlukan tidak sampai 10/10. Jadi kita melihat dalam aspek lain, akhirat pun lebih kurang sama juga. Jadi kerana itu dia ada dua bahagian lah yang kita perlu fokuskan. Yang pertama, kita fokuskan pada meninggalkan segala larangan Allah. Itu yang pertama. Ini dalam hidup kita ni tak boleh langsung lah. Tidak boleh langsung walaupun ada sedetik kita berada dalam situasi maksiat kepada Allah. Kemudian kita, peringkat yang kedua pula adalah kita beramal. Beramal memanglah kalau orang zaman dulu, dia manfaatkan seluruh masa dia untuk ibadat. Dia maknanya kalau dia tersedar saja, dia pasti akan pastikan lidahnya basah dengan zikrullah, ataupun sembahyang, ataupun menuntut ilmu, ataupun baca Quran dan sebagainya. Tapi maknanya mereka bukan saja meninggalkan maksiat, bahkan setiap detik kehidupan mereka itu, mereka jadikan dia ibadat. Tapi kita tak mampu begitu. Maka yang pertama sekali kita pastikan kita jaga tubuh kita daripada maksiat. Yang keduanya kita atur aurat, atur jadual ibadat. Ada ibadat-ibadat yang mana kita tidak boleh bawah daripada itu. Bagi contohnya, setiap hari kita mesti sembahyang berjamaah. Setiap hari kita mesti ada wirid Quran. Contohnya satu suku juzuk dipanggil. 5 helaian. 2 helaian setengah. 5 muka surat satu hari sebagai contoh. Kemudian sembahyang sunat. Sekian sembahyang sunat yang muakkad. Kemudian kita zikir, istighfar. Kemudian kita berselawat 1 kali. Kemudian istighfar 1 kali, selawat 1 kali. Tahlil 1 kali. Jadi mana kita fokuskan. Kita tak mampu nak fokuskan sepanjang masa, jadi kita fokuskan wirid-wirid kita itu. Dan baki masa itu kita jagalah. Oleh kerana kita tak mampu untuk meletakkan ibadat, mana kita pastikan dia berada dalam daerah harus. Maksiat tidak langsung. Maksiat tidak langsung. Dan ibadat tidak boleh kurang daripada yang kita tetapkan, yang menjadi aurat, menjadi wirid dalam hidup kita itu. Kalau tambah boleh, kurang tak boleh. Tambah digalakkan, tapi kurang tidak boleh. Jadi mudah-mudahan akan kehidupan kita sentiasa mendaki. Bukan merosot. Jika anda berkata sesungguhnya Allah telah memudahkan masalah, padahal anda telah banyak menyebutkan pintu-pintu keterpedayaan, lalu dengan apakah
seorang hamba bisa terselamat dari keterpedayaan. Jadi selesai dah persoalan tadi. Okey, kami faham dah. Kamu telah pun menjawab dan kami pun yakin bahawasanya kita boleh menempuh jalan untuk membersihkan jiwa, termasuk daripada keterpedayaan ni. Ya, mana tidak mustahil untuk kita menjadi jiwa yang bersih, jiwa yang mutmainnah. Maka jelaskan pula sekarang ni bagaimana seorang hamba itu dapat selamat daripada keterpedayaan. Jadi kami fahamlah berdasarkan keterangan tadi bahawasanya masalah tidaklah sukar. Cuma disukar-sukarkan, tidak sukar. Jadi sekarang ni kita terima bahawasanya kita boleh bersihkan jiwa, termasuk dari keterpedayaan. Jadi sekarang macam mana untuk kita, apa yang perlu kita tempuh untuk selamat daripada keterpedayaan? Maka Imam Ghazali menjawab, maka ketahuilah bahawa ia akan terselamat. Yang ini seseorang itu, termasuk kamu, akan terselamat dari keterpedayaan dengan 3 perkara. Yang pertama dengan akal, yang kedua dengan ilmu, dan yang ketiga dengan makrifah. Ini kalau tengok susunan selepas ini, dia mulakan akal, kemudian makrifah, diikuti dengan ilmu. Akal, dia kata, ketiga hal ini mutlak diperlukan. Ketiga-tiga ini makna diperlukan untuk kita membawa diri untuk bebas daripada penyakit-penyakit diri, termasuk keterpedayaan atau ghurur tadi. Akal yang saya maksudkan adalah fitrah, insting. Dia terjemah pada al-fitrah al-ghariziyah. Maknanya akal yang dia maksudkan itu adalah akal yang menjadi fitrah, dia panggil fitrah semula jadi, yang sedia ada, dan cahaya dasar, yang dengannya manusia bisa mengetahui berbagai hakikat sesuatu. Jadi itulah permulaan dia. Jadi sebab itu syarak ini dia tidak bercakap dengan orang gila. Sebab orang gila ni dia tidak ada akal gharizi. Al-aqlu al-gharizi tidak ada. Jadi bagaimana dia nak memahami, bagaimana dia nak menempuh jalan menuju Allah, bagaimana dia bersihkan diri. Ini senjata kita yang pertama sekali. Kita kena tanya kita, kamu cerdik ke tidak? Kamu berakal ke tidak? Maka kita kena jawab, sudah tentu saya cerdik, saya orang berakal. Bermakna kamu memiliki potensi. Kamu sudah memiliki quwwah, potensi untuk menempuh jalan mencapai kesempurnaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kamu kena hargai potensi itu. Maka kata Imam Ghazali lagi, kecerdasan dan kecerdikan adalah fitrah, sebagaimana kebodohan dan kedunguan adalah fitrah. Mana fitrah yang bukan daripada inilah manusia lah. Kalau manusia ini memang Allah Ta'ala jadikan fitrah dia adalah makhluk yang cerdik, yang boleh memahami, yang boleh belajar, boleh mengenali. Adapun makhluk-makhluk yang lain, makhluk-makhluk yang lain, maka dijadikan Allah tanpa akal ini. Tanpa akal ini. Sebab itu mereka tidak boleh belajar. Makhluk kalau masuk sekolah lama mana 20 tahun, 30 tahun makhluk lain, maka tidak akan dapat mencapai kelebihan, keistimewaan manusia yang mana orang panggil alim. Kalau tinggi lagi yang panggil al-alamah. Yang dipanggil al-alamah. Orang panggil tuan guru. Guru. Mula dia belajar, maka dipanggil alim, orang alim. Kemudian dia boleh mengajar, orang panggil asy-syaikh. Kemudian dia melahirkan pula para syuyukh, orang panggil syaikhul masyayikh ataupun al-alamah. Kemudian dia tinggi lagi, orang panggil al-imam sebagainya. Jadi begitulah.
fitrah manusia ini kecerdikan. Orang yang dungu tidak akan mampu menghindari keterpedayaan. Jadi kejenihan akal dan kecerdasan kefahaman merupakan sesuatu yang harus ada dalam dasar fitrah. Jika hal ini tidak difitrahkan pada manusia, maka tidak mungkin bisa diupayakan. Jadi kecerdikan ni tidak Allah Ta'ala jadikan sebagai fitrah dalam diri manusia, maka dia tak akan boleh diupayakan. Tapi oleh kerana dia memang sudah ada di manusia, maka dia boleh diupayakan. Potensi itu boleh disuburkan. Tapi binatang memang tak boleh disuburkan sebab dia tidak ada fitrah. Fitrah kecerdikan itu tidak ada dalam binatang. Kalau ada pun hanya sangat minimum. Sekadar untuk bina sarang. Sebab kadang-kadang orang tanya kita, Ustaz sebut kata manusia ini, binatang lain ini tidak ada kecerdikan. Habis macam mana lebah sebagai contohnya, dia boleh buat sarang yang tu kompleks. Ya, tapi sekadar itulah dia mengulangi yang sama. Dia mewarisi kecerdikan itu daripada dipanggil dinasti yang dulu, tapi dia tak boleh tambah lagi lebih daripada itu. Beza dengan manusia. Cuba bayangkan. Daripada Quran satu tu, yang diwarisi daripada Nabi dia, Nabi Muhammad SAW, ulama boleh lahirkan bermacam-macam ilmu daripada Quran. Ilmu tafsirnya, ilmu balaghahnya, ilmu nahunya, ilmu sarafnya, ilmu bermacam-macam ilmu. Jadi kerana manusia ni dia boleh kembangkan. Ya, bila dasar telah dimiliki, maka akan memungkinkannya untuk menguatkannya dengan melatihnya. Jadi sekarang ni, kenapa kita tidak mau latih jiwa kita menjadi jiwa yang sempurna di sisi Allah? Kita biarkan saja jiwa kita ni merosot, kemudian merosot lagi. Akhirnya kita menjadi lebih teruk daripada binatang. Haiwan-haiwan lain mereka bertasbih. Subhanallah ma fis samawati wal ardh. Bertasbih kepada Allah segala yang ada di langit dan juga di bumi. Tiba-tiba manusia ini terlalu merosot. Bukan sekadar tidak bertasbih. Kalau haiwan-haiwan lain, dia bertasbih juga. Tapi manusia ni bahkan dia ingkar. Dia melakukan maksiat. Puncanya kenapa? Kan dia mensia-siakan potensi kecerdasan yang ada dalam diri dia. Dia tidak mahu melonjakkan kehidupan dia untuk mencapai taraf ketinggian yang tidak ada batasnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pangkal segala kebahagiaan adalah akal dan kecerdasan. Jadi sekarang ni Imam Ghazali nak untuk kita menyedari potensi yang ada dalam diri kita ini, tapi potensi ini jangan hanya guna untuk dunia saja sebab kamu akan mati. Gunakan potensi ini untuk mencapai kebahagiaan di akhirat. Selepas ini akan masuk ma'rifah dan ikuti dengan ilmu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa lagi insyaAllah.